Hi guys, hello. Ha, sorry. Aku lupa nak promote tadi kan. So macam aku buatlah another video untuk promote sahaja kan. So sebab tadi aku dah terlupa. And then kalau aku nak masukkan sekali dia macam panjang sangat video tu. So I just tak pernah aku buat video baru untuk promote untuk korang kan. So kalau aku nak promote benda ni. Ni. Can you guys see this? Okay, benda ni dia dekat Toys R Us ada. Dia daripada Pavilion punya. Oh, nampak tak seperti golek-golek kamera. Nampak tak? Okay, ni. Dia daripada Pavilion ni. Dia dekat Toys R Us ada. Gambar dia macam ni. Okay, ni game tau. Harga dia RM59. RM59.95. Okay, game dia. You kena pasang ayam ni. And then, you pasang dia punya bulu. And then, you letak telur atas bulu tu. So, korang bayar ramai-ramai. Korang cabut satu-satu bulu tu. Dan siapa paling banyak... Kalau salah cabut, telur atas bulu tu akan jatuh. So that siapa yang paling banyak kumpul telur sampai end of the game kalah. Faham tak? It's like puzzle lah juga sebenarnya. So dia macam best sebab lagi pun first dia memang kelakar. Sebab dia kau pasang ayam and then kau kena cabut bulu dia. And then kau tak boleh nak kena dapat telur dia. Nampak tak? So dia macam kelakar lah combination dia. So I went to Toys R Us hari tu dan merengek gila bapak dekat my dad untuk beli benda ni. And then my dad macam bising, you dah 20 kot, asal you nak kena ada benda-benda macam ni? And then macam cakap, pa, tak kira you umur berapa pun, tapi kalau you rasa macam you nak main-main, then you akan main. So, sebab aku rasa, even though umur aku dah 80 tahun nanti, aku tetap akan main water gun, tetap. Seriously, aku tetap akan main Monopoly masa aku 80 tahun. Kalau aku tak bengap lah, time tu kan. Macam, otak setiap hari macam aku still boleh main, gitu lah. Sebab macam, come on lah, permainan sampai bila-bila pun you boleh main punya kan, macam tak ada halnya kan. So macam itulah dia. So korang beli tau benda ni macam bapak best tau sebenarnya, sangat best. It's funny and at the same time dia macam boleh buat korang punya, kalau korang main dengan family kot, so macam get together and gelak-gelak sesama. Dan kalau korang main dengan kawan, gelak-gelak lah kat kawan tu macam biasa kan. Macam tu kan. So korang beli tau, it's $59.95 dekat Toys R Us. Nama dia Chicken Drop. Chicken drop. Bawa dia Paulette Air Flamme. Paulette Air Flamme. Nampak tak? Boleh lah. So go and find it, okay? So nanti korang pergilah main sesama dengan korang. Lepas tu nak ajak aku pun boleh, okay? So tak apa. Apa yang tak apa? Nampak tak dah awkward dah. Tu je lah nak cakap. Okay, bye. Oh, wah, tak kira pula. Bye.